Ke arah mencapai Mentelamat dan dasar penubuhan Dewan Bahasa dan Pustaka, bagian perancangan buku turut memainkan peranan penting dalam memberikan sokongan padu. Bagian perancangan buku merupakan salah satu struktur organisasi terpenting dalam pengeluaran buku-buku di Dewan Bahasa dan Pustaka. Bagian ini dibahagikan kepada 4 cawangan, yaitu cawangan buku ilmiah dan umum, cawangan buku sastra dan sastra umum, cawangan buku umum kanak-kanak, dan cawangan buku sastra kanak-kanak. Ini adalah bahagian perancangan buku memainkan peranan penting dalam mempertabatkan bahasa Melayu di negara Bunda Darussalam. Fungsi dan peranan Dewan Bahasa dan Pustaka yaitu bahagian perancangan buku, merancang menerbitkan buku, mendapatkan penyumbang karya, menilai dan menyunting manuskrip, menguruskan penyediaan dan penilaian ilustrasi untuk buku-buku kanak-kanak, menguruskan penyediaan hiasan kulit buku, menjalinkan hubungan kerjasama dengan bahagian-bahagian maupun pihak swasta maupun pusat-pusat pengajian tinggi. Sebagai perancang penerbitan buku, bahagian ini berusaha mendapatkan manuskrip-manuskrip melalui sumbangan para penulis, organisasi, latihan ilmiah, kertas kerja, hasil seminar, peraduan, bengkel dan penyelidikan termasuk hasil tugasan staf bahagian perancangan buku. Manuskrip yang diterima akan melalui beberapa proses sebelum diterbitkan. Penerbitan buku mula berkembang dengan lancar pada tahun 1980-an. Walau bagaimanapun, pada tahun 2000 sehingga kini, peningkatan jumlah penerbitan buku semakin memberangsangkan. Secara keseluruhannya, hasil perancangan penerbitan buku meningkat dari tahun ke tahun. Perancangan masa depan bahagian ini berhasrat meningkatkan penerbitan buku dalam pelbagai kategori buku, di samping mengendalikan lebih banyak bengkel dan peraduan bagi mencungkil bakat penulis sekaligus menambah jumlah koleksi manuskrip untuk diterbitkan. Dasar penubuhan Dewan Bahasa dan Pustaka dalam para ketiga ialah mengeluarkan atau menentukan pengeluaran buku. Dasar penubuhan ini dipertanggungjawabkan kepada bahagian penerbitan dan pemasaran. Melalui bahagian ini, Dewan Bahasa dan Pustaka secara langsung menyebarluaskan bahasa melalui penerbitan buku, majalah dan jurnal. Di dasar ini telah memberi semangat untuk bagi pihak kami di bagian penerbitan dan pemasaran khususnya untuk berusaha keras meningkatkan pengeluaran buku yang bersesuaian dengan dasar dan tujuan penubuhan Dewan Bahasa dan Pustaka. Melalui penerbitan buku, prestasi Dewan Bahasa dan Pustaka sebagai penerbit terbesar kerajaan dapat dinilai dengan kuantiti dan kualiti cetak yang dihasilkan. Dewan Bahasa dan Pustaka telah diberi peruntukan oleh kerajaan dengan tujuan memenuhi kehendak obligasi sosial terutama kepada penulis untuk berkarya. Amalan pembabitan kerajaan dalam penerbitan sudah menjadi perkara biasa, terutama di negara-negara dunia ketiga yang sememangnya memerlukan peranan kerajaan untuk memastikan bekalan bacaan boleh diperolehi dan dinikmati. Bahagian penerbitan ditubuhkan bagi memikul tanggungjawab urusan menerbitkan buku, majalah, jurnal dan lain-lain penerbitan seperti buku rancangan, risalah, borang, sijil dan sebagainya yang diusahakan oleh beberapa bahagian di jabatan ini. Dari proses awal hingga akhir penerbitan,
di samping memberikan kerjasama mengendalikan projek penerbitan buku dan bahan-bahan cetak lain dengan kementerian atau jabatan lain. Setiap manuskrip yang telah diterima untuk diterbitkan oleh penulis-penulis buku, ada satu kepentingan yang diberikan kepada penulis itu, iaitu hak cipta. Hak cipta ini adalah satu hak eksklusif kepada penulis kerana telah memberi sumbangan kepada penerbitan buku. Ini adalah untuk mengawal kepunyaan pemilik itu sendiri. Ia umpama seperti intellectual property. Jadi siapa pun tidak boleh mengambil. Penerbitan buku mula mengalami perkembangan yang menggalakkan dari tahun ke tahun. Hingga tahun 2010, Dewan Bahasa telah menerbitkan 1,377 buah tajuk buku. Dalam usaha untuk mempertingkatkan penerbitan di negara ini, Dewan Bahasa dan Pustaka juga menjalin hubungan kerjasama peringkat global melalui penyertaan Asia Pacific Publishers Association, APPA, dan ASEAN Book Publishers Association, ABPA. Unit ini ditubuhkan dalam tahun 1985. Sebelum ini, unit pemasaran merupakan satu bahagian di dalam struktur pentadbiran Dewan Bahasa dan Pustaka yang mengandungi beberapa cawangan, iaitu cawangan seranta, cawangan jualan, cawangan kewangan. Dalam tahun 2000, unit ini diserapkan ke dalam bahagian perhubungan awam. Bagi menyesuaikan kehendak semasa, pada tahun 2009, unit ini diserapkan pula ke dalam bahagian penerbitan dan pemasaran. Pelbagai usaha dilaksanakan oleh unit pemasaran dalam mempromosikan dan mengedarkan hasil terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka, iaitu dengan menyertai pameran dan jualan buku yang dianjurkan oleh Jabatan Dewan Bahasa sendiri atau jabatan-jabatan kerajaan dan swasta, sekolah-sekolah dan institusi pengajian tinggi. Menyertai pameran dan jualan semasa berlangsungnya majlis-majlis besar dan utama yang berlangsung di negara ini melalui penghantaran majalah ke sekolah-sekolah di seluruh negara, melalui langganan majalah dalam dan luar negeri. Di samping itu, dalam melariskan buku-buku terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka, unit ini juga berperanan dan bertanggungjawab mengendalikan projek terbesar, iaitu Pesta Buku Brunei. Pesta Buku merupakan projek jualan terbesar buku-buku terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka yang melibatkan penyertaan toko-toko buku dalam dan luar negara. Jualan buku-buku ke toko-toko buku di negara ini meningkatkan kapasiti pengeluaran buku terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka. Buku merupakan prasarana intelektual. Oleh yang demikian, adalah diharapkan penjualan buku-buku melalui unit ini dapat menggerakkan dan menyebarluaskan budaya membaca di samping meningkatkan minda pembaca. Di samping meningkatkan kesedaran masyarakat akan hakikat kepentingan buku bagi menjamin kehidupan masa depan. Bahagian seni lukis, reka bentuk dan seni foto adalah salah satu bahagian utama yang membantu, mendukung, menggerakkan dan menyebarluaskan misi dan visi Dewan Bahasa dan Pustaka. Sebagaimana dasar awal Dewan Bahasa dan Pustaka pada tahun 1965, iaitu mengembangkan dan meninggikan taraf bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi negara mengikut kehendak dan semangat Perlembagaan Negeri Brunei 1959. Maka, bahagian seni lukis mengambil peranan penting dan berkesan bagi menyampaikan tujuan dan fungsi jabatan khususnya dalam bentuk visual dan reka bentuk cetak. Bahagian seni lukis bertanggungjawab menghasilkan seni lukis ilustrasi yang berbentuk realistik atau abstrak. Fungsi utamanya ialah memperkasa dan memperkembangkan bahasa, sastra dan budaya melalui reka bentuk, cetak dan visual.
Manakala unit seni foto berperanan merakamkan gambar-gambar dan video untuk acara-acara dalam dan luar jabatan. Bahagian ini juga bertanggungjawab menyimpan dan memelihara serta mengkatalogkan negatif, slide, gambar digital dan video tape untuk rujukan semua bahagian di Dewan Bahasa dan Pustaka. Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka adalah merupakan perpustakaan awam yang berperanan dalam memberikan pelbagai perkhidmatan yang lengkap, antaranya peminjaman dan rujukan. Bahagian ini berperanan sebagai pusat maklumat bagi setiap golongan masyarakat di negara ini, bertujuan melahirkan masyarakat Brunei yang berilmu, berpengetahuan, berwawasan dan maju dalam segenap lapangan serta bertanggungjawab menanai wawasan negara 2035 menerusi pembelajaran sepanjang hayat. Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka pada masa ini juga secara tidak langsung memikul beberapa tugasan dan tanggungjawab perpustakaan negara, antaranya berfungsi sebagai organisasi penyelaras dalam hal ehwal kepustakawanan dan juga mewakili negara dalam menghadiri mesyuarat, persidangan dan seminar dalam hal ehwal profesion kepustakawanan serantau dan antarabangsa. Tujuan utama Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka ditubuhkan adalah seperti berikut: menyokong dan menjunjung titah kebawah duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dalam menjaga kepentingan dan menggalakkan masyarakat celik ilmu pengetahuan. Bagi menggalakkan atau meningkatkan minat sikap suka dan gemar membaca di kalangan segenap golongan masyarakat di negara Brunei Darussalam dan menjadikan tabiat membaca tersebut sebagai satu budaya dalam kehidupan seharian. Sebagai sumber rujukan serta memudahkan masyarakat sekitar mukim dan kampung dalam merujuk pelbagai perkara yang bersangkut paut dengan tugas-tugas seharian mereka. Menjadikan perpustakaan sebagai tempat tubuat masyarakat dalam mencari dan menggali ilmu pengetahuan, melestarikan pembelajaran sepanjang hayat. Perkhidmatan pinjaman kini juga telah diperluaskan khidmatnya menggunakan perkhidmatan sekolah dan perkhidmatan perpustakaan bergerak. Di samping itu, sistem perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka juga menyediakan perkhidmatan sistem peminjaman kelompok bagi kemudahan dan kegunaan agensi-agensi kerajaan dan bukan kerajaan yang tidak mempunyai perpustakaan untuk meminjam dan menggunakan buku-buku perpustakaan. Buku-buku atau bahan yang hendak dipinjam tersebut hendaklah dipilih sendiri oleh agensi tersebut. Sebanyak 100 ke 200 buah buku boleh dipinjam dalam tempoh 1 bulan. Perkhidmatan pembaca, perkhidmatan pinjaman dewasa, perkhidmatan pinjaman muda-mudi, perkhidmatan pinjaman kanak-kanak, perkhidmatan sekolah, perkhidmatan perpustakaan bergerak, perkhidmatan sistem pinjaman kelompok, perkhidmatan internet, perkhidmatan komputer bagi masyarakat yang kurang mampu, ke arah menggalakkan dan meningkatkan tabiat suka dan gemar membaca kepada segenap lapisan masyarakat, Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka juga ada menyediakan sistem peminjaman keluarga. Perkhidmatan ini dikhususkan bagi keluarga yang akan mengadakan atau mengkayahkan majlis-majlis keriaan keluarga seperti majlis perkahwinan, pindah rumah, menyambut hari jadi dan sebagainya. Sebanyak 100 ke 200 buah buku boleh dipinjam dalam tempoh 1 minggu. Di samping perkhidmatan peminjaman, bahagian ini juga menjadi sumber rujukan orang ramai.
Bagi memudahkan perkhidmatan kepada masyarakat, khususnya kepada para pelajar, bahagian perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka menyediakan 4 buah bas bagi kegunaan perkhidmatan perpustakaan bergerak di negara ini. Dalam usaha memberi perkhidmatan, penduduk yang tinggal di luar bandar seperti kawasan pedalaman juga dapat menikmati kemudahan perpustakaan. Sudut bacaan yang disediakan di 4 buah rumah panjang di negara ini bukan sahaja mampu mengembangkan bahasa Melayu dengan lebih efisien di negara ini. Malah, usaha tersebut juga mendorong masyarakat luar bandar untuk terus menimba ilmu di samping memupuk budaya suka dan gemar membaca. Sebanyak 1,000 ke 1,500 buah buku dan bahan-bahan bacaan lain termasuk kertas-kertas soalan peperiksaan disediakan. Buku dan bahan-bahan bacaan tersebut akan ditukar setiap 3 bulan sekali. Bagi memenuhi kehendak pelanggan, pada tahun 2008, Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka di keempat-empat daerah telah dilengkapi dengan kemudahan internet e-speed dan prasarana ICT di bawah projek e-kerajaan. Perpustakaan juga aktif mengadakan pelbagai kegiatan yang menjurus kepada pembentukan akhlak mulia serta penggalakan minat membaca untuk semua lapisan masyarakat. Di samping perkhidmatan peminjaman dan rujukan, Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka juga memberikan perkhidmatan sokongan, antaranya perkhidmatan penjilitan dan pemeliharaan bahan, pusat rujukan dan penyelidikan, pertukaran bahan dengan perpustakaan-perpustakaan dalam dan luar negara. Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka juga berperanan sebagai national focal point dalam hal-hal kepustakawanan di peringkat nasional, serantau dan antarabangsa. Contohnya ASEAN COCI, IFLA International Federation of Library Association, CDNLAO Conference of Directors of National Libraries in Asia and Oceania dan CONSAL. Matlamat utama penubuhan bagian perpustakaan ialah ingin menjadi pusat kecemerlangan ilmu dalam usaha melahirkan masyarakat tempatan yang berilmu pengetahuan, berwawasan, maju, berdaya saing dan bermaklumat. Sehingga kini, Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka telah mengalami kemajuan pesat baik dari aspek fizikal bangunan, pegawai dan kaki tangan, koleksi maupun aspek perkhidmatan. Pada masa ini, Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka mempunyai 9 buah cawangan di seluruh negara dan kesemua ditadbir oleh pegawai dan kaki tangan yang berkemahiran, berpengetahuan dan berpengalaman. Perpustakaan Bandar Seri Begawan, Perpustakaan Muara, Perpustakaan Lambak, Perpustakaan Sempurung, Perpustakaan Tutung, Perpustakaan Kuala Belait, Perpustakaan Pandan, Perpustakaan Seria, Perpustakaan Temburong. Kilauan emas 50 tahun Dewan Bahasa dan Pustaka telah menampakkan keupayaan yang luar biasa dalam menanai dan melestari visi dan misi jabatan ini melalui 4 bidang utama, iaitu bahasa, sastra, penerbitan dan perpustakaan. Semoga usaha gigih Dewan Bahasa dan Pustaka dalam mengembangkan dan memperkasakan bahasa Melayu akan membuka mata pihak tertentu bahawa perjuangan memperkasa bahasa ibunda bukan hanya perlu dipikul oleh organisasi tertentu, malah melalui perpaduan semua lapisan masyarakat yang masih berdarah dan berjiwa Melayu.
Junjung Bahasa Melayu, karya Aminah Mumin. Bahasa jiwa bangsa, bahasa identiti bangsa, slogan menyebar jalur kebanggaan, citra budaya bangsa Melayu, meneguh perpaduan, penyatuan sejagat. Utamakan bahasa Melayu, upayakan keunggulannya, teguhkan akar jati diri bangsa, tinggikan aras martabatnya. Cintailah bahasa Melayu, megah dan setialah terhadap bahasa kita, kasihi, perkasakan bahasa resmi negara. Gunakan setiap masa, amalkan setiap waktu. Jangan abaikan kedaulatan bahasa Melayu. Bahasa Melayu, alat perpaduan. Daulat bangsa kerana bahasa, tanpa bahasa musnahlah bangsa. Pahami, hayati luhur nilai bumi ini. Belia generasi muda masa kini, semai dan tanam dalam hati bibit cinta sejati, wariskan pada anak cucu kita ini. Perlu bangga, kita punya bahasa sendiri.